tadi? Eh, kurang kemudah. Duduk. Kurang kemudah. Gua black piranhas. Aduh. Oke. Cut. Hai, sir. Good one, K. Sama. Belum habis, Kik. Boleh, Kik? Sama, boys. Oh!
Remi. Boys, heads up! Bagi bola. Oh, my God.
Kek. Lagi kek, lagi kek. Sikit lagi kek. Sama-sama boys, sama. Balik sini. Bau.
Cil, ni Mac. Macleod. Ujung. Lemon ni kan. Mudah ya. Tia. Ni Macleod. Good one.